Harimau Malaya bakal menentang bekas bintang Jepun, Hiroki Sakai yang beraksi bersama Auckland FC. Pasukan Harimau Malaya bakal menentang pasukan Liga New Zealand, Auckland FC pada Jumaat ini yang dilangsungkan secara tertutup sebelum turun menentang skuad kebangsaan New Zealand. Apa yang menarik perhatian adalah bintang baru pasukan Auckland FC iaitu bekas pemain kelab J-League Urawa Red Diamonds dan bekas pemain kebangsaan Jepun, Hiroki Sakai. Pemain pertahanan berusia 34 tahun itu mempunyai pengalaman cukup luas di Liga Eropah apabila pernah beraksi bersama Hannover 96, Marseille dan kelab gergasi Jepun Urawa Red Diamonds. Sudah pasti keberadaan beliau bersama kelab Liga New Zealand itu bakal menambah sengat di bahagian benteng pertahanan Auckland FC yang bakal menguji jentera serangan Harimau Malaya mampu untuk membolosi benteng kebal dari Jepun itu. Jika anda suka info-info yang diberikan dalam channel ini, bantu saya dengan menekan butang subscribe dan butang loceng untuk mendapat notifikasi terbaru dalam channel ini. Assalamualaikum, terima kasih, jumpa lagi.